Bausted Holdings Berhad dan Ikano Private Limited akan membangunkan projek My Town di Ceras dengan nilai pembangunan kawasan GDV berjumlah RM3 bilion. Projek itu merangkumi pusat membeli belah My Town, IKEA dan 3 menara kediaman. Pusat membeli belah yang merupakan usaha sama 50-50 antara Bausted dan Ikano itu dijangka siap menjelang hujung tahun 2015-16. We hope to replicate the success of Mutiara Damansara here in Kopre with an even bigger IKEA store and My Town. With over 1.1 million square feet of lifestyle shopping center. Setakat ini, kira-kira 50% daripada 460 ruang runcit yang tersedia di My Town telah ditempah jenama-jenama terkenal seperti H&M, Mango, Village Grocer, TGIF dan Italianis. Dengan kedudukan yang strategik, pusat membeli belah itu dijangka menerima lebih 5 juta pengunjung dalam jarak 30 minit. Jumlah pengunjung dijangka meningkat selepas jejamban yang menghubungkan Maju Expressway, Max, terus ke tempat letak kereta siap dibina.